Video kali ini kita akan membuat penukaran valve cover gasket oil control seal kepada Mazda CX-5, Mazda 3 dan Mazda 6 yang berenjin 2 liter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan buat sedikit DIY untuk menggantikan valve cover gasket dan juga oil control seal pada Mazda CX-5, Mazda 3 dan juga Mazda 6 2 liter semua sama. Saya tak ada baju khas untuk bengkel, saya pakai baju biasa dan saya gunakan apron. Inilah attire saya. Ada yang menggunakan glove untuk membuat kerja, tapi bagi saya glove ke tak ada glove sama aja. Kemudian kita boleh cuci kalau tak ada glove. Okey, kita teruskan pada proses-prosesnya. Pertama sekali kita kena buka cover yang buruk ni lah. Dia buruk sebab tak cuci. CX-5 warna biru lah. Okey, cara dia mudah. Ada 4 klip di sini dan di bawah sini. Dua ni. Just ambil je. 1, 2, 3, 4. Ada 4 sebenarnya. 1, 2, 3, 4. Okey. Kemudian kita lihat ni bendanya. Valve cover gasket. Dan oil seal pada sini. Oil seal pada sini. Ni. Selalunya kalau kita tengok siapa-siapa yang buat video, dia cuma gantikan valve cover gasket. Tapi benda ni tak. Ni selalu bocor dua ni. So kesan bocor tu boleh nampak di belakang foto. Dan bila kita dalam perjalanan ke mana-mana, bila berhenti nampak asap, bau asap terbakar. Bau minyak hitam sebenarnya. Bocor dan dia terbakar. Jadi kita perlu atasi masalah tu dengan memperbaiki kebocoran tu. Okey. Perkara pertama yang perlu kita ada ialah spana saiz 10. Yang ini saiz 8 untuk buka spark plug. Spana saiz 10 untuk buka keliling. Bukakan soket ataupun konektor dan kita cabut semua. Apabila kita cabut, kita kena cek segalanya, masukkan kembali konektor tu. Okey. Dan jangan lupa kita cuci bahagian-bahagian yang ada berkerak-kerak tu. Cara mencucinya simple, sama ada guna petrol, minyak tanah, anti-rust, carburetor cleaner atau carburetor body cleaner, atau cuci dengan sabun. Baik, pertama kali kita pastikan konektor ni tidak leput. Kalau leput, nayak. Kemudian kita gunakan hujung screwdriver dan kita pry ataupun main-mainkan cungkil-cungkil pada soket ignition coil tu. Perlahan-perlahan, jangan terus sentap, takut dia patah. Jika tak nampak, guna spek Okey, dah cabut. Baiklah, seterusnya kita akan membuka valve cover dan juga ignition coil tu. Ignition coil. Okey, selesai cabut benda tu, semua ni kita letak tepi. Kemudian kita cabut soket yang lain. Okey, ini oil control sensor dan yang lain-lain juga kita cabut. Okey, kita akan buka ni dan semua yang melekat pada valve cover ni. Sementara belum buka tu kita sembur dengan angin lah. Inilah kelebihan kalau ada kompresor angin. Buka tituk kita nak buat apa tapi dia bising lah. Kita keluarkan dulu. Kita longgarkan dulu. Untuk memastikan skru tidak terjatuh, kita gunakan ni magnet. Dia akan melekat senang. Dengan menggunakan magnet, kita tidak perlu bersusah payah. Just cabut macam ni je. Longgarkan. Kalau kita cabut macam ni pun boleh. Untuk mencapai tempat yang sukar seperti ini. Itu sebabnya yang kita perlukan ni. Itu pun saya miss. Tapi dapat juga. Okay, ini minyak yang bertakung pada exhaust. Ini agak susah sebab dia dah mati kita. Kita buka yang ni. So, jaga dalam situ. Okey, macam mana nak cabut dia melekat kuat? Kita pakai ni mallet.
keras. Okay, ni bahagian belakang yang bocor. Dah keras, dah lepeh. Yang depan ni pun, ini pun dah keras. Okay, kita gunakan cup spray atau injector cleaner. Penggunaan tisu paper ni akan membuatkan dia berkecai, tak digalakkan. Alternatif yang terbaik adalah kain boro. Bezanya alkohol ni dia cepat kering, cepat menanggal kotoran. Kita boleh lihat perbezaan dia menggunakan alkohol di sini, cepat kering. Saya nak selesaikan dulu proses mencuci. Okey, terdapat beberapa tanda-tanda tanda-tanda gasket line sini. Kalau tengok ni ada line ni, ada line gasket ni pun ada. Okey, kemudian gasket marker atau gam gasket marker dia letak di bahagian sini. Okey, ni. Ini bahagian yang mudah bocor. Kita tak perlu letak pada semua bahagian. Hanya bahagian-bahagian tertentu saja. Di depan ni dan juga di bahagian belakang. Ini. Ni di bahagian belakang lah. Okey, ini bahagian marker daripada pengeluar di sini. Okey, semua dah clear. Bagi satu di sini. Dan di sini sikit, calik-calik sikit je. Dan di bahagian sini sikit. Dan bahagian-bahagian corner di sini. Bahagian straight tak apa. Kita tambah lagi bahagian-bahagian yang ada curve. Curve sini. Ini curve ni selalu bocor. Dan curve bawah ni. Dan juga curve di sini. Ni banyak curve. Kita cuma tengok bahagian yang curve saja. Di bahagian sini pun ada curve. Taruh sikit. Itu yang dia attack bahagian yang paling lemah bila dia dah tak function dah. Bahagian sini. Proses dah nak habis. Kita habiskan lah. Okey, kemudian kita gunakan ni. Dan masukkan oil control seal dari sebelah dalam. Selepas saya cuci semua ni, semua dah cantik, tak ada minyak. Saya cuci dengan sabun, kemudian saya keringkan. Dan kemudian saya gunakan angin untuk singkirkan saki-baki air yang bertakung. Okey, kita masuk di sini. Simple je kerja dia. Sangat-sangat simple. Sebab dia lembut lagi. Okey, dia masih lagi lembut berbanding yang dah dipakai tu. Okey, ni yang keras dan ni yang lembut. Dia lembut, kita picit, dia balik ke bentuk asal. Yang ni yang keras, dia jadi berpetak-petak. Ni yang lembut. Okey, yang ni, yang keras ni kita buat macam ni. Okey, yang lembut kita just tolak saja. Okey, sebab dia lembut. Ramai yang tak tukar benda ni, cuma tukar bahagian ni je. Gasket valve saja, oil control valve seal, tapi tak tukar. Okey, adakah dia dah ketat? Belum ketat lagi. Kita ambil mallet, kita ketuk-ketuk. Elakkan daripada menggunakan benda-benda besi. Kalau anda jika guna benda besi, kita gunakan extension. Buat macam ni. Dan ketuk pelan-pelan. Buat 4 sudut. Dan cikan. Jadi macam tu. Simple. Jangan ketuk kuat. Okey. Settle bab oil control seal. Dah. Letaknya benda ni. Bab. Okey. Kemudian kita akan pasang valve cover gasket. Okey. Ini pisau saya suka main dari dulu. Jangan tiru aksi saya. Okey. Dah habis. Simple je. Right. Ini dia punya yang baru. Bagaimana cara dia ni? Okey, yang melengkung akan pergi ke bahagian yang melengkung. Yang tak melengkung akan pergi ke bahagian tak melengkung. Ini ke situ. Okey, cuba kita tengok pada bahagian gasket ni ada tanda ni. Nampak ni? Okey, ini bahagian yang kita kena bubuh gam gasket. Tu cara dia. Kita check lagi. Ada tak lagi? Okey, ada lagi. Ini bahagian kita bubuh gam gasket yang ada petak-petak ni. Okey, 2 saja. Okey, bagaimana dengan bahagian melengkung? Okey, bahagian melengkung kita boleh bubuh sikit. Okey, bahagian sini. Kita tengok. Bahagian sini tak ada. Tapi untuk safety kita just taruh gam melengkung di sini. Okey, ni dia punya trik untuk pasang valve cover gasket. Okey,
Okay, di sini bahagian spark plug kita boleh juga taruh, tapi dalam 1-2 mm, jangan tebal-tebal. Dalam gasket apa yang kita boleh pakai, saya guna Isabella Vispella. Ini murah je, RM11. Beli kat kedai yang all in one, kedai DIY. Nak beli yang mahal boleh juga. Okay, yang ni kita kena buang dia punya ujung ni. Saya guna pisau saya sikit saja. Okay, jangan biarkan yang terpotong tu masuk dalam ni, bahaya. Alright, ni dah ready. Jadi kita masukkan benda ni, masuk bahagian yang curve dulu. Masuk bahagian curve. Okay, sebelum tu kalau dia tak cukup ketat, sapu sikit minyak di sini. Glove cover gasket ni dia ada dua jenis, satu daripada Jepun, satu lagi daripada Thailand. Okay, yang dari Jepun tu packaging warna biru. Yang ni di color dia biru. Yang ni made in Japan, second quality, OEM. Ada yang made in Thailand. Semua original lah, cuma dikilang di Thailand, bukan kilang di Jepun. Itu je bezanya. Kalau cari original dengan tukaran mata wang asing, terutamanya yen, kita tak dapatlah harga yang mampu milik. Kalau nak harga mampu milik, belilah ori Thailand, sebab di Thailand ada kilang Mazda dan dia juga mengeluarkan parts kereta Mazda. OEM ni kualiti dia pendek sikit, dia tegang lah, dia tak macam original Jepun, dia terus masuk lubang. Tu bezanya OEM dengan original. Kalau nak beli gasket ni, pastikan beli pada model yang betul. Kalau kata enjin ni 1.6, cari gasket 1.6, jangan gatai nak beli 1.8. Super macam Sky Active ni, kalau enjin dia 2.0, belilah 2.0 punya gasket. Jangan pula beli 2.5. Itu cari pasal namanya. Itu rugi, tak boleh pakai. Okay, cover ni plastik tapi bukan plastik Lego ke, high temperature thermoplastic. Dah tarik sikit. Pasal ni OEM, original. Original dia tu masuk melekat. Itu beza. Okay, ni kita boleh lah. So bagi saya nasihatkan carilah original. Benda ni dia pakai lama. Kalau OEM ni bergantung pada cara kita ketatkan skru cover lah. Okay, kita cuci sikit lagi. Okay, nak tengok dah rosak punya macam mana tadi. Ni yang elok, ni yang tadi tu oil control valve seal crash. Ni yang ni dia dah pecah. Yang layer sambungan tu pun dah rapuh, dah liat macam tu. Dan juga yang panjang tu dah patah. Dia liat patah. So bila dia tak ada elastik, dia tak boleh seal lah. Okay, kita mulakan dengan squeeze sikit. Kita pergi ke bahagian tadi tu, sini, dan juga bahagian corner, bahagian yang corner ni. Menghala keluar, bukan menghala lekuk ke dalam, yang menghala keluar. Okay, kita guna sikit saja. Bahagian straight tak perlu, dia dah okey. Okay, kemudian bahagian dalam, selalu orang tak berapa nak ambil perhatian. Sikit je, bukan tebal macam 1 inci ke tebal ni, sikit je. Okey, dah settle. Benda yang tu kena adjust, kita adjustkan sikit. Ada bahagian sini pun kita tambah sikit lah, bahagian lekuk. Banyakkannya bahagian lekuk ni selalu problem lah. Okay, ini part yang agak susah juga lah, iaitu untuk pasang. Mulakan dengan bismillah. Agak mencabar jugalah. Ok, sekarang kita pasangkan skru-skru yang ada ni. Sebelum tu kita cuci lah, dah kotor kan. Ok, sekarang kita ikat dengan pergerakan jari, bukan pergerakan ulasan gelangan tangan. Ikat sikit je. Ok, kita buat cara ikatan bersahaja, tak payah kuat.
Okey, sekarang kita buat ikatan menggunakan kekuatan gelagan tangan. Kalau tak ada torque wrench, ini cara dia. Kalau torque wrench, mana-mana kita boleh mula, tak kisah. Janji kita berpandu kepada berapa pound, berapa newton meter pada torque wrench tu. Tapi kalau tak ada torque wrench, kita kena ikat cara diagonal. Diagonal dia berpusing macam spiral. Baik, kita mulakan dengan bahagian tengah. Ada yang kata start dari sini, sama ada dia reverse macam ni ataupun macam ni. Okey, gini cara dia. Kita mula di bahagian tengah. Okay, kelebihan version baru pada skru model Skyactiv ni, dia tak pakai skru macam ni. Dia ada skru macam ada separuh. So kalau kita ikat ketat pun dia tak akan silap lah. Jadi kita teruskan ketat. Okey, itu cara dia. Dan kemudian kita sambungkan semua yang lain. Sepatutnya kalau nak cuci konektor ataupun soket, kena guna konektor punya spray lah. Kalau nak pakai ni pun boleh, tapi tak boleh terus pakai, biar dia kering dulu. Kebiasaan kita pakai ni lah, contact cleaner. Kalau tak ada ni, pakai ni pun boleh. Yang ini boleh dalam masa yang singkat lah, boleh terus pasang. Yang ini kena biar dia kering dulu. Jadi saya pakai ni ya. Okey. Begitu juga ni. Okey, sekarang kita pasang balik ignition coil. Macam tadi juga, jangan terlalu ketat. Sikit aja, kita ambil angle. Ada torque wrench kan, ketua ring ni tu lah. Tu lagi sikit, tambah sikit-sikit. Okey, dah. Itu je. Maka selesailah proses menggantikan valve cover gasket dan juga oil pressure seal. Okey, dah siap, dah shining. Kita cuba start, apa akan jadi. Tadi dah buka banyak sensor, cuba dia boleh start tak. Steady, mobil terhilat-hilat. Tengok bahagian belakang. Itu saja.